Ya, Sungai Siput lepas tu Menteri menjawab. Terima kasih Pengerusi. Ini berkenaan dengan satu kes di Sungai Siput, Lintang, di mana khidmat negara, seorang penuntut Binod, anak laki Raman, telah meninggal dunia pada 12 bulan Mac tahun ini. Dan masih tak dapat closure pada kes ini. Satu antara masalah dia ialah dia diberitahu oleh pihak hospital masalah dia ialah leptospirosis. Tapi lepas itu Menteri Pertahanan telah mengatakan bukan leptospirosis, sakit yang lain. Dan bila keluarga minta untuk laporan kajian bedah mayat, mereka diminta bayar RM1,000 untuk dapat itu laporan itu. So mereka masih sampai sekarang belum dapat laporan itu. So kes-kes macam ini di mana ada satu kematian yang tragic macam ini, boleh ke bayaran untuk postmortem report itu dimansuhkan, you know, ataupun ditanggung oleh kerajaan sendiri, ya? Yeah? Satu lagi berkenaan kes macam ini, ya. Adakah program untuk adakan latihan untuk doktor-doktor di hospital-hospital yang berdekatan dengan kamp-kamp untuk khidmat negara di seluruh negara? You know, adakah kementerian buat satu kajian apakah sebab-sebab kematian dalam penuntut-penuntut yang ambil bahagian dalam ini kamp khidmat negara, supaya untuk kita boleh inform doktor-doktor yang berkhidmat di hospital yang berdekatan apa mereka harus look out for, you know, jika dia datang, apakah penyakit-penyakit yang bahaya untuk pelajar ini. Dan ini kursus ini harus diadakan mungkin setahun sekali, kerana turnover antara doktor-doktor muda di dekat hospital-hospital daerah yang berdekatan dengan kamp-kamp ini, turnover ini sangat tinggi. So mereka harus diperingatkan inilah isu-isu yang you kena look out for bila pelajar daripada ini institut datang, you know, this is the danger signs. Nah, jika tidak, doktor yang muda itu mereka tak pick up the case lah cukup awal. So adakah satu plan di Kementerian Kesihatan untuk menyedari doktor-doktor berkenaan isu-isu macam ini? Itulah. Okey, terima kasih, Pengerusi. Ya, Yang Amat, Menteri.